Kenapa kereta goyang-goyang? Hai kawan-kawan, ini hari saya berada di Taman U. Ini hari saya nak review satu bengkel. Dia dekat-dekat Aeon Taman U. Jom kita review bengkel AZZURI TYRE. Pertama, dia mesti ada buat lah servicing. Servis minyak enjin, servis gearbox, semua dia ada. Lagi satu, dia ada satu mesin goyang-goyang untuk take suspension. Alignment, AZZURI TYRE pun ada. Dengan AZZURI TYRE dia pun ada buat apa? Dia ada buat repair juga. Tukar disc rotor, repair job, semua ada. Tayar-tayar semua ada. Tak kira lah saiz 14, 15, 16, 17, 18, semua saiz ada. Lagi-lagi dekat tempat sini, kalau anda tunggu untuk buat kereta anda, ada tempat menunggu dekat atas. Okay, ini tempat menunggu dia. Okay, jadi kawan-kawan, kalau anda ada dekat area Taman U, nak buat kereta, servis kereta, tukar tayar, boleh singgah di AZZURI TYRE Taman U. Dia dekat-dekat dengan Aeon Taman U saja. Dan jangan lupa, nak cari minyak, cari TYRE Racing. Thank you guys. Dan anda boleh komen di bawah jika anda nak saya review bengkel area yang mana, boleh komen di bawah ke guys.